Nama saya Raish Ahmi. Saya berumur 12 tahun dan bersekolah di Eskimo. Ini adik saya. Saya Zaki. Nama saya Ahmad Failufi bin Muhammad Safri. Sekolah Cemki Al-Waka. Sekarang ni saya umur 14 tahun. Nama saya Kalishime bin Abdul Hadi. Saya sekolah dekat SK Sungai Karang. Umur saya 11 tahun. Saya join masa saya dah jam 4. Tahun lepas. Kita dah masuk pelbagai competition. Salah satu competition ialah RBTL. Saya ada join pertandingan masa saya dah jam 4, iaitu international, dan menang pertama dalam peringkat primary. Troubleshooting, problem solving dan cara code yang bagus. Belajar backboard, virtual reality dan saya belajar Python. Coding, C++. Coding. So, saya boleh buat robot car. Okay, so, saya dah jam 4. Saya belajar cara kawal robot guna handphone. Apa ni? Cara sensor berguna, lampu macam mana. Cara coding. Lepas tu, jari saya pun boleh coding dengan laju. Sekarang ni, saya tengah buat coding untuk website student management. Saya rasa gembira lah dapat ilmu coding ni. Kerana dia berguna dalam masa sekarang ni bila zaman semua maju-maju barang dia. Saya seronok belajar di robot school. Saya nak ajak kawan-kawan saya untuk buat coding, ajar apa yang tak faham. Saya boleh mengajar lagi ramai orang dan budak-budak coding, cara coding. Jom ramai-ramai belajar di robot school.